mingsing lupa berikutnya. Iho rujuk memilih luar negeri pirang so. Kamu ngam dan cinta berkuiri. Namun so. Tak mahu rujuk memilih luar kerang. Nak ngaki berwari kerana tu nak tambah. Mapa naik di wari. Nang aiki. Nung si besok. Nung ning besok. Kuning son tahan besok. Masih lah. Kau pengam terbahai betul. Ia hibah sebang kerana. Nang kia hibah wari. Malam ni, cebang sing duso. Atu magbu, masih dah tau pagu. Mit bang tadi uri. Ning sing memana purak beritil lamana. Uru pada mayak sing ato. Nang kia di lambi. Bantung nyau kita uri duso. Mayai kan pa. Asyeng beirik singko. Uri. Nang aiki. Matam kerana nak kibu wari.